Mama atau warung? Mama. Makan kedai atau makan rumah? Rumah. Western atau local? Local. PCR atau haji? Dua-dua. Satu je? Dua. Tarikh anniversary? Anniversary 15/10/10. Jika anda superhero, anda nak kuasa apa? Kelas lah, paling lagi. Memanah ataupun? Memanah. Describe KMI in one way. Very cantik. Korea atau Paris? Paris. Bandar atau kampung? Kampung. Modern atau klasik? Klasik. RM100K atau 100 gram emas? 100 gram emas. Dicintai atau mencintai? Dua-dua. Masakan KMI yang cik berapa suka? Semua. Kereta Jepun atau kereta Ponti? Dua-dua. Cashless atau cash? Cashless. Beli bangunan atau emas? Emas kot. Shopee atau Lazada? Shopee. Gucci atau LV? LV. Rolex atau G-Shop? Rolex. Kalau bukan bisnesmen, cik berapa jadi apa? Nelayan kot, rasa ni tayo buka. Kalau boleh naik pesawat atau negara, nak pergi bercuti kat mana? Mekah. Burger McD atau burger pejalan? Pialan. Kalau boleh merentas negeri, nak pergi negeri mana dulu? KL. Okey. KL. Sebab apa KL? Ada agenda di situ. Agenda apa? Agenda Harley dengan GTA.